Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Harun berterima kasih kepada media yang memberikan liputan juga sokongan kepadanya sepanjang tempoh setahun menerajui kementerian itu. Beliau mengambil peluang kehadiran Ramadan meraikan petugas-petugas media dalam majlis berbuka puasa di Ibu Negara malam tadi. Beliau turut menegaskan kerajaan di bawah kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad komited memastikan pentadbiran ekonomi dan kesejahteraan negara sentiasa diberi keutamaan. Kerjasama erat antara kerajaan dan warga media amat diperlukan bagi memperkukuh sokongan rakyat. Usaha merapatkan jurang pembangunan serta pendapatan antara bandar dan luar bandar kekal fokus utama kementerian agar pembangunan ekonomi negara dapat dinikmati secara inklusif oleh segenap lapisan rakyat. Yeah.